Hello guys, welcome back to Saripudin channel. Apa channel? Ni settle, ambil. Ini dekat mana? Okay. Oh tu, Bennington apa dia lah. Birmingham. Dekat Birmingham lah, settle ambil suit. Owner suit memang ramah. Boleh try, masuk rumah dah. Saripudin track. Ada kucing. Ni tapi makan lepas tu plan nak genting. Sagi apa-apa kita update balik. Jangan lupa subscribe my Chris channel. Dan sorry pudin. Nanti aku bagi alamat lah. Tahu alamat nak post. Oh, ini tak resimu. Okay. Suit. Ini. Selamat membalap. Podium ni. Suit podium. Nanti kita podium lah. Subscribe my channel. Okay. Okay, bang. Settle. Makan. Kita makan menyiksa diri. Menyiksa diri dekat ayam gepuk pak gambus. Babi. Pedas. Nisek. Sakit pun apa dosa apa din. Tak bisa Inggeris. Tu ni plan ke Pulau Perempuan. Mana ni? Tu pergi. So, plan kita akan ke genting sebentar, serta genting balik. Kita pedang-pedang. Diam Allah. Siapa ni kita pedang-pedang? Dekat. Lagi aku sambung lah. Ciao, Ali Pedang. Ciao. Haa, sorry ni perjalanan on the way my tadi tak ada video sebab aku driver Pudin tidur. Banyak. Terlupa. Itu sekat-sekat sebab first time buat vlog dengan Pudin lah. New player. New player. Kau tengok lah, enjoy lah. Oh, drop kill. Tengok-tengok. Aku my bad. Kita tengok lah kaya genting ada apa. Sebenarnya tak naik atas kot. Oh, tengok, tengok tu. Motor straight badan lah tu pun. Minat tu nak dah. Tengok tu, kaki geng motor nak layar ni. Nak record ni. Kita sambung balik lah. Tak singgur pun lambat. Kenapa so tak pakai smart tag kat RFID? Well, a total of 14 flood mitigation and environmentally friendly. Alhamdulillah. Oh, yang belah sana jam tak relax lah. Nak masuk KL. Tadi nak ke Kuantan. Ni tu Gombak. Ha, tu Gombak. Ni kita tukar driver eh. Okay, dari buat Azhar Sari Budin. Dari yang paling hemang. Au! Tengok berapa duit. Oh! Langat oh. RM6. Weh? RM6? RM6 kan? Bayar. Bayar pusing. Maafkan saya, Budin. Langgar perut. Dua inci saja. Lower bro. Awas, motor berat. Selam berat ikut kanan. Jam tak relax. Tak relax bro. Jam dah slow. Yang tak cinggu tu rupanya lengan. Tak, dia tak ikut. Dengan orang ni. Nak orang ni. Ui, teruk tu jam. Tak ada kah? Geng-geng sepupak. Harbi. Besok. Jam tak relax tau. Macam mana tak nak balik ke Din? Eh, tak balik kau ni. Aduh. Tak balik kau Batang Kali. Batang Kali jalan situ. Ha? Jalan situ ke orang Tuhan tu? Buat boleh apa sementara? Ya. Pemendek ni. Lagi kau kedok lah. Mungkin sebab tu kot je ni. Eh, bodoh semua ni. Nak kena main motor lah. Pakai suit lah. So, aku pakai suit ni atas lah yang bodoh. Oh.
motor ke ha, makanlah Yuri. Ah, tiga sambung balik ah. Ciao. Apa tu? Nama-nama eh? Tengok ni. Tengok kanan yang benda masuk tol sampai law. Budak tak pergi cat tu. Lepas cucuk belakang tak mama. Tak pergi lah. Tak pergi lampu. Bagi lampu dulu. Janda baik. Ini nak janda. Breakdown, breakdown. Breakdown. Ada itik ni. Orang tanya. Angka belakang pun tanya orang ni. Dah boleh itik. Bila kita ni genting tak jadi. Genting. Ah, ini genting tak jadi. Kalau saya beli satu saja. Tak cukup. Jomek, Adli, sila beli banyak. Nanti kita boleh jual. Okey, you nak beli. Contoh dalam jenis jalan, ada dua jalan parking masuk GPO. Lepas tu, lepas simpang pertama, ingat simpang kedua boleh. Lala simpang kedua tutup, barricade terus. Lepas tu ni ya, pusing balik, jadi macam ni. Jam. Buat jalan. Tak kena hari. Mau baca dah. Baca apa kena pijak ni. Disebabkan hari ni kita ada driver. So kita lena dulu. Barat kan. Malam tidur pukul 12. Pukul 10 bangun pukul 12. Dan tidur lah. Tadi gelak kau orang. Kena. Cok dengan Eddie tu. Banyak ke hadapan tu. Janji tak ikut bekal lorong. Ikut bekal wifi. Yahoo. Tadi minta. Mak, tadi. Tadi gelap kau orang ingat ni 3 jam kan, jam. Ada accident dekat Menora. So sudah bertukar driver. Silap tak pergi dia drive. Aduh. Hadap je lah, tengok lah mana boleh keluar. Ada mana keluar, tak boleh. Tak ada jalan lah. So, duduk lah sini. Bye bye. Jumpa lagi kawan-kawan. Adios amigo. Kau tengok lah, tadi 6.43. Lebih kurang 6.30 ha. Jam ni cepat 10 minit. Kita tengok lepas Menora pukul berapa. Awak down? Awak tak down sebab awak duduk sebelah. Awas. Awas kerja-kerja di hadapan. Oh boleh ni. Ni meter 10 tak sampai. Main brek. Yahoo. Ya. Nah, kau belakang. Jangan lupa tengok Makri channel. Anda masuk. Jangan lupa subscribe. Jangan tengok saja. Ha. Setelah 1 jam baru 3 kilo jalan. Ya.
Yeay. Radio menipu. Tadi kata dah clear dah accident, ada accident dengan menara. Dia kata lorong kiri dah buka. Tapi sama, sama tak ada beza. Lorong kanan yang laju. Lorong kanan yang laju, lorong kiri tak jalan. Jam 3 kilo. Nu, tak main iblis tu. Dah dah lepas teruk 13 kilo. 4 jam. Okay, kita bersambung liputan untuk jam yang kedua. 8.30, 6.30, 7.30, 8.30, 2 jam. Baru nampak terlolong. Terlolong pun tak masuk lagi. Walau weh. Masih berlawan dengan perasaan. Koyak betul-betul koyak weh. Balik raya. Balik raya pun tak jam macam ni. Skor sikit. Tung. Meletup. Ya, jumpa boleh. Di sini daripada duduk lalang tu. Lepas dah. Baru nak masuk. Tapi tak masuk lagi. Daripada tempat jam first tadi 6.30 sampai terlorong menara, terowong menara 13 kilo mengambil masa 2 jam. Fikir-fikirkanlah salah perpaduan. Selamat beraman. Tiga. Adakah ini? Adakah ini? Takkan ni. Bukan. Titil. Terima kasih. Sali pulih. Nanti plan lagi. Ini tidak nak repeat 4 gambus. Marah mat. 14 jam. Boleh lagi. Masih bikin tip dia pergi. Tak mahu sekerat. Cemelang. Balik race. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Ciao. Ciao, Libri. Ciao.